كفاني علم ربي قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري من سؤالي واختياري يا تواب توب علينا يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا أنا عبد صار فخري أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري ضمن فقري واضطراري يا تواب توب علينا terimalah taubat kami ya تواب terimalah taubat kami ya Allah ya Allah kasihanilah kepada kami pandanglah kepada kami ya Allah pandanglah kepada kami وانظر إلينا يا إلهي وملكي يا إلهي وملكي أنت تعلم كيف حالي أنت تعلم كيف حالي يا تواب توب علينا يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا ويهب لي رزقا حلالا وتوب علي توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من
البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا يا الله كامل ما kuatkanlah hati ini berikanlah ampunanmu serta ridho syafaatmu astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى به وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى
وصحبه وسلم. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Sayyidul Mursalin. Assalamualaikum ya Imam al-Muttaqin. Assalamualaikum ya Khataman Nabiyyin. Assalamualaikum wa ala alika tahirin. Assalamualaikum wa ala ashabika ajma'in. Warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuha ala arifin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mufahhima Sulaimana fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita pada petang yang mulia dan barakah ini, iaitu pada hari Rabu daripada bulan Safar, Rabu yang terakhir pada bulan Safar. Ya tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, mudah-mudahan dapat kita amalkan yang telah kita sebutkan semalam pada hari Rabu daripada bulan Safar, yang daripada Rabu terakhir merupakan hari yang paling berat sekali, yang paling susah sekali, kerana hari ini diturunkan sebanyak 320,000 balak yang akan turun kepada dunia ini sepanjang setahun, dan diturunkan semua pada hari ini. Jadi dengan sebab itulah alim-alim ulama kita mengajar kita supaya kita memohon kepada Allah perlindungan daripada balak, daripada musibah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, semalam kita sudah postkan ke dalam FB dan juga dalam Telegram yang channel Ustaz Tian Fauzi, untuk supaya membaca Yasin, membaca doa, semayang, sunat 4 rakaat. Alhamdulillah, saya yakin banyak daripada kita telah buatnya. Syukurlah pada Allah, dan dapat kita sebar-sebarkan pada saudara-saudara kita. Dan kemudian pada petang ini, mari sama-sama kita doa untuk menolak balak. Doa menolak balak tu ada di muka suratnya ke-40. Ya tuan-tuan dan puan-puan, semalam saya dah edarkan dari beberapa muka surat. Tengok muka suratnya ke-40, ya. Jadi dah dapat tengok muka surat ke-40. Doanya itu doa daf'ul balak, penangkal musibah. Di muka surat 40 tu, ya. Daripada kitab ini kitab yang saya pegang lah, ya. Tuan-tuan tak ada kitab ni lagi. Tapi kalau siapa nak order kitab ni, order lah. Boleh order, tapi saya tak tahu lagi berapa harganya, ya. Cuma boleh hantar kepada FB saya je lah, ya. Dianjurkan untuk membaca doa berikut ini setiap pagi dan sore, setiap petang, agar dijaga dari balak, dan juga dianjurkan untuk dibaca pada saat bulan Safar, terutama pada hari Rabu yang terakhir daripada bulan Safar. Hari inilah hari Rabu terakhir bulan Safar. Doa tolak balak. Doa dia ada 1, 2, 3, 4 rangkapan. Jadi rangkapan yang pertama, dia dapat dia, semua boleh buka handphone dia ataupun laptop dia, kepada FB saya ataupun kepada channel Telegram saya. Tengok muka surat yang ke-40, ya. Ada 5-6 muka surat tu yang saya post malam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kita baca sama-sama. Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Artinya, ya Allah yang mencukupkan kami akan sekalian bala itu, maknanya menjauhkan kami sekalian bala, maka jauhkanlah kami dari sekalian bala sebelum turunnya daripada langit. Jadi kita baca tu, kita sebutlah ya Allah 7 kali, kemudian ulangkan doa tu 3 kali. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sekali lagi kita baca, Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kemudian rangkapan yang keduanya, siapa yang baru buka muka surat tu, buka muka surat yang ke-40. Yang ke-40 daripada nota yang saya postkan semalam, ya. Bukan buku fikir, tidak. Ni buku doa yang saya postkan semalam. Ada saya post beberapa lembaran, tapi lembaran itu semua ada muka suratnya, muka surat yang ke-40. Kemudian kita baca lagi rangkapan keduanya. Allahumma ya aliman bima yakun, ya Tuhan yang mengetahui dengan apa yang akan berlaku, maka selamatkanlah kami dari kejahatan apa yang akan berlaku sebelum dia berlaku sehingga dia tak berlaku. Bagus juga mana tu, diulang 3 kali. Allahumma ya aliman bima yakun ikfina syarra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alima bima yakun ikfina syarra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alima bima yakun ikfina syarra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Tu rangkapan yang kedua. Rangkapan yang ketiga, siapa yang baru ikuti muka surat yang ke-40 daripada lembaran doa tolak balak yang semalam saya postkan, ya, ke dalam FB saya dan juga dalam Telegram. Rangkapan ketiga, Allahumma ya aliman bima yanzil, ya Allah yang mengetahui dengan apa yang turun balak lah, maka ikfina syarra ma yanzil, selamatkanlah kami dari kejahatan apa yang turun balak sebelum dia turun sehingga dia tak turun. Bagus doa tu. Kita baca sama-sama. Allahumma ya alima bima yanzil ikfina syarra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma ya alima bima yanzil ikfina syarra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma ya alima bima yanzil ikfina syarra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allah. Mudah-mudahan ya kita diselamatkan semua daripada balak-balak. Dan rakapan yang terakhir yang keempat bawah sekali di muka surat yang ke-40, ya. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umuri dunya wal akhirah. Ya Allah, kami serahkan kepada Engkau apa segala yang mementing daripada kami dari urusan dunia dan akhirat. Kita serahkan kepada Allah. Kerana fa innahu la yarfa'ul bala illa man anzala, tidak turun bala melainkan yang menurunkannya. Tidak menolak, tidak mengangkat bala melainkan yang menurunkan. Siapa yang turunkan bala? Allah. Yang boleh angkat bala? Allah juga. Macam itulah. Diulangkan 3 kali doa tu. Kemudian diakhirinya fi kulli lahzatin abada, setiap lahzah, setiap detik selama-lamanya. Dan sebanyak mana ciptaan Allah dan sebanyak mana reda nafsi, iaitu reda Allah, dan wazinat arsy, dan seberat mana timbangan arasy Allah, dan wa midada kalimati, dan sebanyak mana kalimah Allah. Jadi itulah kita
baca sama-sama. Rangkapan yang keempat, muka surat yang ke-40 di bawah sekali, nota doa tolak balak yang telah saya berikan semalam dalam FB saya dan juga di dalam Telegram saya. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umurid dunya wal akhirah fa innahu la yarfa'ul bala'a illa man anzalah. Ulang sekali lagi. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umurid dunya wal akhirah fa innahu la yarfa'ul bala illa man anzalah. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umurid dunya wal akhirah fa innahu la yarfa'ul bala illa man anzalah fi kulli lahzatin abada adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimatih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, kami mohon padamu dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kau jauhkanlah sekalian balak-balak yang kau nak turunkan kepada dunia ini, ya Allah. Jauhkanlah ia daripada kami, daripada isteri, suami, anak-anak kami, ibu bapa kami, keluarga kami, datuk nenek kami dan sekalian saudara mara kami, adik-beradik kami dan sekalian kaum muslim-muslimat dan khususnya mereka yang mengikuti pengajian online ini, ya Allah. Selamatkanlah kami semua dari sekalian balak-balak dan musibah yang kau nak turunkan pada hari ini dan yang kau akan lakukannya. Kami mohon perlindungan-Mu, ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan dan puan-puan, jadi itu sebagai doa tolak balak yang telah pun saya pimpin tadi. Kepada mereka yang tadi kesempatan ikut, bukalah FB saya dan juga Telegram channel Ustaz T.M. Fauzi yang di mana saya dah postkan di sana. Boleh buka di muka surat yang ke-40-nya dan kemudian bolehlah baca doa tolak balak tu sendiri, ya. Selagi sebelum maghrib ni bolehlah kita baca doa tolak balak. Lepas maghrib pun boleh. Ya, jadi sekarang dunia ini dia berputar. Jadi kita sekarang ni dah petang di negeri sebelah barat, baru pagi, ya. Jadi masih lagi dikira pada hari Rabu yang terakhir. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, menyambung kembali kita dalam kitab Fiqhul Ibadat, kitab mengikut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala. Jadi mereka yang sudah order kitab ni insya-Allah sampai di Singapura dalam minggu ini, dan insya-Allah saya akan hubungi pada mereka yang telah membuat penempahan dan telah buat pembayaran dan telah submit borangnya, akan kami hubungi dan untuk hantar ke rumah mereka. Mereka yang ingin mendapatkan buku ini, bolehlah dia mengisikan borang dengan buat pay now di dalam borang tersebut mengikut aturan yang disebutkan di dalam FB kami. Ada dia punya link dia, maka dia masuk link itu dan buat order mengikut apa yang disebutkan. Ya tuan-tuan dan puan-puan, kembali kita dalam pengajian kita semalam, di mana sebelum kita kita sambung pelajaran kita, mari sama-sama kita bacakan Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekalian pada ahli keluarga yang dikasihi dan pada ahli sahabat-sahabat yang kita redai dan sekalian para alim-alim ulama yang salihin yang telah menyampaikan agama kepada kita, khususnya Al-Imam Syafi'i rahimahullah taala dan juga khususnya kepada tuan pengarang kitab ini, iaitu Al-Habib As-Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, yang di mana dia berguru kepada gurunya Habib Zain bin Ibrahim bin Semit bin Zain bin Semit. Semoga Allah panjangkan umur kedua mereka yang masih hidup lagi di kota Madinah, dan semoga Allah Ta'ala melindungi mereka pada segala perkara yang tak diingini, dan juga semoga Allah SWT memberkatkan ilmu mereka kepada kita semua, dan demikian juga kepada semua ulama-ulama kita. Semoga Allah Ta'ala meninggikan darjat mereka dan menerima amalan mereka dan diberkatkan ilmu mereka kepada kita dengan niat yang tersebut. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah para jemaah sekalian, pada pelajaran semalam kita sudah mula masuk dalam bab yang ketujuh, bab wuduk di muka surat 160. Kita telah menyebutkan tentang fadilat berwuduk. Kalau boleh kita wuduk setiap waktu dalam keadaan berwuduk. Dan kalau kita tidur pun kita dalam wuduk. Maka dengan itu kalau sekiranya orang yang tidur dalam wuduk, kalau dia mati syahid. Pahala dia tidur dalam wuduk. Jadi kalau boleh kita berwuduk sebelum kita tidur. Dan demikian juga kita dah sebutkan tentang rukun niat. Iaitu merupakan rukun yang pertama dalam berwuduk. Dalam kita katakan niat itu ialah dalam hati. Niat yang kita nak lakukan ialah niat untuk kita mengangkat hadas kecil, ataupun melakukan wuduk, ataupun melakukan fardu wuduk. Itu sudah kita sebutkan beberapa niat yang boleh kita gunakan untuk kita nak berwuduk. Dan masuklah kita pada pelajaran hari ini di muka surat 167. Muka surat 167 berkata Tuan Pengarang kita rahimahullah ta'ala wa nafa'anallahu bikum fid darain amin. Iaitu di sunat-sunat ketika akan berwuduk. Jadi apakah perkara yang disunatkan sebelum kita nak mula wuduk tu, apa kita nak lakukan? Sunat-sunatnya lah. Pertama, berwuduk menghadap ke arah kiblat jika memungkinkan. Jadi kita ambil tempat yang boleh menghadap kiblat. Jadi itu yang afdal lah. Kalau kita ambil wuduk kat rumah, kalau kita minta tempat tu boleh menghadap kiblat, kita, kalau boleh lah, kalau tak boleh apa nak buat, ya. Yang kedua, berwuduk dalam keadaan duduk jika memungkinkan. Kalau boleh afdal kita duduk. Itu yang sunatnya, wuduk dalam keadaan duduk. Kalau kat masjid-masjid, setengah-setengah masjid dia disiapkan bangku untuk duduk dalam masa nak wuduk. Tapi sekarang banyak masjid dah tak buat lagi dah tu, ya. Mungkin nak savekan tempat agaknya. Yang ketiga, tidak menggunakan air secara berlebihan, lebih dari ukuran yang diperlukan. Ni perlu kita jaga ni. Ini banyak kita ni, maaflah ya, kita bila buka pet besar-besar. Habis kita cuci muka, air tu mengalir terus. Jadi ini hukumnya haram kerana membazir. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Orang yang membazir itu saudara syaitan. Jadi kalau kita buka pipe, buka kecil sudah. Bukan kita nak banyak-banyak air. Cukup air tu kita tadah, kita sapu muka. Kemudian tadah, sapu tangan. Bukanlah makna kita nak air sebanyak-banyak satu tempayan untuk kita cuci muka. Itu kita jagalah, ya. Jika menggunakan air lebih dari ukuran yang dianjurkan, maka hukumnya adalah makruh jika air tersebut milik kita. Kalau kita punyalah, rumah kita bayar bil air dia. Tapi jika air wakaf tu mana di masjid. Sebab masjid ni wakaf. Jadi air itu hak milik orang ramai. Hak milik orang lain juga. Tanpa reda mereka. Kita ambil, kita tak dapat reda mereka. Nak kena tanya orang macam mana. Maka hukumnya adalah haram. Ingat dia. Sekarang ni memanglah kita COVID ni, kita nak ambil wuduk kat masjid pun tak dibenarkan. Tetapi kalaulah sekiranya kita balik kembali asal, masjid pun dibuka macam biasa, ambil wuduk di masjid, ingat jangan membuka pipe terlalu besar. Buka sekadar kita perlu saja. Ya, mungkin buka airnya kecil, kemudian kita tadah sekejap, tak sampai 5 second. Tadah cuci muka. Kita nak kau boleh tadah terus cuci muka. Bukan macam tu. Kena bertertib lah, ya. Yang keempat, tidak berbicara ketika sedang berwuduk kecuali jika darurat. Jangan bercakap. Jadi kalau bercakap dalam masa berwuduk, ini ada sebab dia, hukum dia. Kalau boleh kita diam. Sebab wuduk ni ibadat. Jadi dalam ibadat kita tumpahkan hati kita kepada Allah. Jadi kalau kita dah bercakap, jadi sudah ibadat kita tu lalai. Perincian hukum berbicara, bercakap-cakap tatkala berwuduk adalah sebagai berikut. Pertama, makruh. Jika tak ada uzur, tak ada sebab. Habis ustaz orang tu ajak berbual. Dipedulikan dia, kita wuduk teruskan. Dan yang kedua, sunnah. Sunat kita bercakap jika untuk mengajarkan pada orang lain yang tidak faham hukum syariat. Umpama kita bawa anak kita lah. Kita ambil wuduk, kita ajak anak kita, cuci muka sekarang. Kita pun, ni cuci tangan, tengok macam bapak cuci tangan. Jadi kita mengajar orang. Itu tak apalah. Itu memang sunat lah. Memang kita nak mengajar orang.
Wajib bercakap. Bila pula? Jika dalam keadaan wajib tu seperti memperingatkan kepada orang buta yang akan berjalan di atas sumur, di atas perigi. Kita nampak satu orang tua buta, dia sedang jalan, dia nak masuk perigi ni. Alamak, aku tengah wuduk ni, nak cakap tak? Pakcik, stop, depan ada perigi. Macam tu. Macam tu kita kena, ustaz, kita tengah cakap, ini wajib. Kalau tidak, kita biarkan dia jatuh, kita membahayakan dia. Jadi wajib kita selamatkan dia. Itu tuan-tuan. Jadi, tapi kesimpulannya, kalau tak ada perlu cakap dalam masa berwuduk, makruh hukumnya. Habis tengah-tengah wuduk ada handphone, biarkan dia, kita ambil wuduk dulu. Ya. Yang kelima, basuhan tidak lebih dari 3 kali. Basuhan tidak lebih dari 3 kali pada setiap anggota wuduk. Dan jika lebih dari 3 kali atau kurang dari 3 kali, maka hukumnya adalah makruh. Jadi masalah 3 kali ni sunat. Wajibnya sekali. Sunatnya 3 kali. Kalau lebih pada 3 kali jadi 4, jadi makruh lah. Kenapa membazir? Ya. Dan kalau kurang daripada 3 jadi 2. 2, maka hukumnya tu makruh juga. Tapi masalah kedua ni ada khilaf. Sebab Nabi pun pernah juga buat berbasuh 2 kali untuk menunjukkan harus 2 kali. Tetapi di sini kita sebut makruh. Habis kalau sekali tu wajib. Jadi dia bukan jatuh hukum makruh, dia jadi hukum wajib. Memanglah wajib basuh sekali. Yang sunatnya 3 kali. Lebih 3 kali makruh. Kurang daripada 3 jadi 2. Itu ada khilaf mengatakan makruh dan ada yang mengatakan harus. Baik. F, yang keenam, tidak mengeringkan bekas air wuduk tanpa uzur, kecuali kerana uzur seperti cuaca terlalu dingin. Kita dapat ambil wuduk, kita ambil kain tuala, kita kesat muka kita. Makruh hukumnya. Ustaz, kenapa makruh pula? Kerana ia menghilangkan bekas ibadat. Wuduk ni ibadat. Jadi bila kita mengeringkan dia, jadi kita menghilangkan bekas ibadat, makruh. Melainkan ada sebab. Ada sebab ni disebut. Hukum mengeringkan bekas air wuduk terbagi 3. Khilaful aula, yang lebih utama tidak dilakukan. Mengeringkan bekas air wuduk tanpa terdapat uzur. Ni disebut khilaful aula. Dia tak sebut makruh, tapi disebut khilaful aula. Khilaful aula menyalahi keutamaan. Lebih baik janganlah. Tapi nak kata hukum haram, tidak. Nak kata hukum makruh pun tidak. Itu pada kata Imam tuan pengarang kita, ya. Tapi setengah kitab mengatakan mengeringkan tu makruh kalau tanpa uzur. Yang kedua, sunat. Sunat mengeringkan ketika air wuduk kerana terdapatnya uzur. Contoh, kerana suhu cuaca dingin atau khawatir terkena debu yang najis. Cuaca sejuk, kita kalau tinggalkan air yang melekat kat muka kita, kat tangan kita, menggigil, kita sejuk. Jadi sunatlah kita keringkan dia. Atau kita khawatir kena debu yang najis. Khawatir, bukan confirm lagi. Khawatir. Tempat kita wuduk ni tepi jalan raya. Tepi jalan raya ni ada lembu, ada kambing, semua jalan. Najis-najis mereka tu datang jalan raya. Takut nanti kereta lalu, nanti debu ni naik kena pada badan kita. Pasal ni basah, takut dia melekat. Jadi kalau gitu sunatlah kita keringkan. Yang ketiga, wajib mengeringkan bekas air wuduk kerana yakin jika tidak dikeringkan maka najis akan melekat pada anggota badannya. Itu dia. Ini kalau dah kira confirm lah, yakin. Pasal apa? Nampak dah najis. Najis nampak kat jalan-jalan raya ni. Ni kereta lalu ni, selalu kereta lalu. Kita dah confirm dah. Jadi kalau dah confirm ada najis, kerana takut debu dia melekat pada badan kita kerana air wuduk yang basah, wajib kita keringkan dia. Kalau dah kering, kalau debu kena, kita tepis saja. Tapi kalau basah, debu kena kat badan kita, dia melekat. Itu sebabnya diwajibkan kita untuk bersihkan dia atau keringkan dia. Yang ketujuh daripada sunat sebelum kita nak berwuduk, tidak meminta bantuan orang lain. Kita nak minta bantuan orang lain, macam kalau kita berwuduk pakai cerik, pakai teko, pakai mangkuk,
Tolong kau tuangkan. Kita minta orang tolong tuangkan, kita ambil wuduk. Maka itu makruh, ya. Tidak meminta bantuan orang lain untuk menuangkan air kecuali jika terdapat uzur. Seperti sedang sakit. Jadi hukum meminta bantuan orang lain ini ada terbagi pada 4. Pertama, wajib. Wajib minta tolong bagi orang yang sedang sakit. Macam kita sekarang duduk atas katil. Tolong ambilkan air untuk bapak ni. Wajib, mesti minta tolong. Kisah kita tak boleh bergerak dah. Itu wajib, ya. Dan harus, mubah, boleh meminta bantuan pada orang lain untuk mendekatkan atau menyiapkan air. Kita minta anak air, budak-budak tolong siapkan air wuduk untuk ayah. Kita minta dia orang siapkan. Bukan tuangkan, tapi siapkan saja. Sebab kita nak ambil wuduk ni, kalau kita duduk kat kampung, air wuduk pun pakai air perigi, ya. Nak pergi ambil kat perigi. Kalau kita dekat bandar ni sekarang semua pakai air pipe aja, ya. Tapi kalau tempat-tempat yang air terputus, macam berlaku juga di setengah-setengah daerah, air terputus, no water, semua ambil air berbaldi-baldi daripada tank air, umpamanya, apa nak buat? Itu terpaksalah dia siapkan dengan baldi ke ataupun cerik dia. Yang keempat, khilaful aula, yang lebih utama tidaklah dibuat. Apa dia? Meminta bantuan untuk menuangkan air tatkala berwuduk. Minta bantuan, kau tolong tuangkan air, saya nak ambil wuduk, orang pun tolong tuangkan. Itu namanya khilaful aula. Lebih baik tidak disuruh orang, kita buat sendiri. Makruh meminta tolong untuk mencucikan anggota tubuhnya. Ini makruh. Minta tolong cucikan muka ayah, minta tolong cucikan tangan ayah. Melainkan kalau orang sakit, sakit memanglah. Kita orang sakit, ustaz, macam mana bapak saya ni sakit ni, saya nak ambil wuduk untuk dia. Boleh. Ambilkan air, cucikan muka, sapukan muka dia. Ambilkan air, cucikan tangan dia, ya. Itu memang. Tapi kalau kita taklah sakit, cuma kita manja lah, ambil wuduk untuk ayah, dia sapukan muka ayah, sapukan tak, ini makruh namanya. Itu tuan-tuan. B, yang ke-8 daripada sunat sebelum nak berwuduk, melafazkan niat. Melafazkan niat mengerjakan sunat-sunat wuduk. Contoh lafaznya adalah nawaitu sunanal wuduk. Aku niat akan mengerjakan sunat-sunat wuduk. Ini sunat-sunat wuduk yang mana satu ni? Ini pada permulaan waktu kita nak cuci tangan. Kan cuci tangan tu sunat kan? Cuci tangan, komor-komor, masak dan hidung tu sunat. Kalau cuci muka tu dah jadi wajib. Itu nanti bab yang cuci muka lah. Ini jadi apabila kita mula nak berbasuh tangan tu, kita niatlah nawaitu sunanal wuduk. Allah ustaz tak ingatlah bahasa Arab dia. Tak ingat bahasa Arab, kita hanya cakap bahasa Melayu lah. Aku niat sunat wuduk. Jadi sunat dapat pahala sunat. Kalau dia basuh gitu saja tak ada niat untuk nak sunat-sunat wuduk, dia tak dapat pahala. Ini bukan wajib tapi sunat. Jadi kita sebutkan sunat-sunat wuduk. Itu dia tuan-tuan, ya. Waktu melafazkan niat mengerjakan sunat-sunat wuduk, ia tatkala mencuci kedua tangan atau tatkala memakai siwak. Apakah perkara pertama kita lakukan untuk kita berwuduk? Dalam pelajaran yang lepas kita dah sebut, ada sebut tangan, ada sebut kita pakai siwak dulu. Jadi pakai siwak, jadi waktu pakai siwak, aku niat untuk melakukan sunat-sunat wuduk. Kalau pakai siwak ada lagi tambahan, aku niat ikut sunnah Nabi SAW. Kita dah sebut cara pegang siwak, ya. Jadi cara pegang siwak, anak jari kita tu letak di bawah, kemudian 3 jari di atas, kemudian ibu jari tu di bawah. Di bawah tu sebagai dia menolak lah. Jadi 3 jari aja atas. Macam ni, 3 jari atas, jadi kelingking kat bawah, ibu jari pun kat bawah, ya. Jadi itulah dia tuan-tuan. Jadi itu sunatnya, niat lah. Kalau tak niat tak dapat pahala, ya. Dan yang ke-9 daripada sunat sebelum nak berwuduk. Ini sebelum berwuduk tuan-tuan, masya-Allah, ya. Tuan pengarang kita ni very detail, terperinci, ya. Yang mungkin kita pun tak perasan selama dia belajar fikih pun tak terfikirkan benda-benda ni semua. Iaitu yang ke-9, mencuci kedua telapak tangan secara bersamaan seraya membaca doa. Jadi cuci telapak tangan tu, ini sunatlah, sunat sebelum wuduk. Wuduk itu bila? Wuduk tu bila kita cuci muka tu, itu dah jadi fardu wuduk. Ini sunat-sunatnya sebelum nak mula dengan fardu. Ya.
Jadi sambil tu bacalah doa, Allahumma inni ya Allah as'alukal yumna wal barakah. Aku mohon padamu kebaikan dan keberkahan. Wa a'udzubika, dan aku berlindung dengan engkau, minasyu'mi wal halaka, dari kecelakaan dan kebinasaan. Bagus doa dia. Tapi kalau doa tu kita nak baca, kalau tempat yang tak dilarang membaca doa, tempat dilarang apa dia? Dalam toilet. Habis ustaz sekarang kita semua wuduk dalam toilet. Kita kalau tak boleh baca lah. Melainkan kalau toilet itu ada perpisahan tempat wuduk dengan tempat buang air besar. Buang air besar ke buang air kecil kan? Ada partition. Itu tak apalah. Sebab dia kalau tak ada partition, dia macam satu bilik masuk saja seluruhnya tu satu toilet, tak ada partition. Tempat situ buang air besar, tempat situ kita pakai mandi, tempat situ kita berwuduk, tu tak boleh lah kita baca nama-nama Allah tu, tak boleh. Tapi kalau kita masuk tu dalam kawasan tu ada partition, iaitu dinding, tembok, walaupun sekerat saja ya, walaupun berkaca cermin saja ya, kita masuk, kemudian kita pun nak ambil wuduk, kita baca doa. Habis depan tu tempat mangkuk duduk untuk buang air besar, tak apa, sebab kita ada partition, kita dah terpisah. Terpisah tu kira-kira tiga hasta ya, tiga hasta ni ni satu hasta, dua hasta, tiga hasta, iaitu lebih kurang dalam 4 kaki lah, 4 kaki tinggi dia, ataupun ya lebih kurang gitulah, dalam 4 kaki setengah ya. Itu doanya kalau kita boleh baca lah. Kalau tak baca tak apalah. Yang ke-10 daripada sunat-sunat sebelum berwuduk itu ialah J for Japan ya. Membaca basmalah dan ta'awuz. Basmalah tu bismillahirrahmanirrahim. Ta'awuz tu maknanya memohon perlindungan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ini semua bahasa-bahasa yang tuan-tuan perlu tahulah. Basmalah ialah bismillahirrahmanirrahim. Ta'awuz iaitu a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Dalam bahasa Arab, ta'awuz tu maknanya mohon perlindungan. Sebab kita baca a'udzubillahi minasyaitanirajim, aku berlindung dengan nama Allah dari syaitan yang direjam. Hal ini hukumnya adalah sunat tatkala wuduk dan mandi, menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala. Sunat sebelum kita nak mandi ke dalam wuduk, baca bismillah, a'udzubillahi minasyaitanirajim. Sedangkan menurut pendapat Imam Ahmad, hukumnya wajib. Masya Allah. Imam Ahmad kata wajib. Jadi kalau ada wajib, tak buat, tak sah wuduk dia. Berdosa kalau tak buat. Tapi mazhab Syafi'i kita adalah sunat ya. Contoh lafaz basmalah yang paling singkat, bismillah. Itu yang pendek-pendek, bismillah. Kita pun buat wuduk. Contoh lafaz basmalah yang paling utama, yang paling afdal ni, panjang ni, auzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah ala ni'mat ala al-islam wa ni'amihi, alhamdulillahilladzi ja'ala al-ma'a tahura wal islama nura, rabbi a'udzubika min hamazati syayatin, a'udzubika rabbi an yahdurun. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang rejam, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah alal Islam wa ni'amahi. Segala puji bagi Allah atas Islam dan nikmat-nikmatnya. Alhamdulillazi ja'alal ma'a. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan air itu suci, menyucikan, dan Islam sebagai nur. Rabbi a'udzubika min hamazati syaitan. Ya Allah, aku berlindung dengan Kau daripada hembusan syaitan. Dan a'udzubika, dan aku berlindung dengan Kau daripada kedatangan syaitan. Itu dia punya makna ialah ya. Jadi siapa nak catat, dia boleh catat lah maknanya. Kalau tidak, nanti dia boleh rewind balik, dia dengar balik video ni, dan kemudian lepas tu dia boleh salin lah ya. Jika lupa atau sengaja tidak baca basmalah pada permulaan wuduk, sunatlah dia baca bila dia teringat di tengah-tengah wuduk, bismillahirrahmanirrahim awwalahu wa akhirahu. Dengan nama Allah Maha Pengasih Maha Penyayang, pada awalnya dan pada akhirnya. Ini pun doa ni, baca bismillah awwalu wa akhirahu ni pun di waktu kalau kita makan. Makan ni sebelum kita makan baca bismillah. Ada sahabat dia tak baca, dia tengah-tengah makan dia teringat tak baca bismillah, dia pun baca bismillah awwalahu wa akhirahu. Nabi pun ketawa. Nabi ketawa tu bukan terbahak-bahak. Nabi ketawa tu senyum lebar saja bibirnya. Maka sahabat kata, kenapa ya Rasulullah? Nabi kata, aku lihat tadi bila kau tak baca bismillah, syaitan makan sama-sama engkau. Bila kau baca bismillah awwalahu wa akhirahu, maka syaitan muntahkan balik. Jadi kita ingatlah ya tuan-tuan,
Mungkin kita pun terlupa nak baca bismillah. Dah lapar sangat ustaz, terlupa nak baca bismillah. Baca bismillah awwalahu wa akhirahu. Anak-anak kita pun kita ingatkan juga, ya. Dan jika tetap lupa juga sampai selesai habis wuduk pun, atau memang dia tak nak baca, sampai habis wuduk pun dia tak baca bismillah awwalahu wa akhirahu, maka taklah disunatkan lagi untuk dia membacanya bismillah, ya. Dalil disunatkan membaca bismillah tu surah Nabi lah, itu dah hadisnya, ya. Nabi SAW suruh sahabat mengambil mangkuk air seraya berkata pada sahabat, berwuduklah kamu dengan membaca bismillah atau basmalah, ya. Basmalah tu nama kepada perkataan Bismillahirrahmanirrahim. Sunat yang ke-11, K for kangaroo. Memakai siwak dengan tangan kanan. Sunat pakai siwak. Jadi kita nak mula wuduk kita nak basuh tangan, kita sebelum basuh tangan pakai siwak. Ataupun selepas basuh tangan. Ada khilaf pula dua ulama antara Imam Ramli dengan Imam Najar. Ya, lepas basuh tangan, lepas tu pakai siwak. Ataupun pakai siwak dulu sebelum kita basuh tangan. Itu dah kita sebut. Pakai siwak. Sunat pakai siwak. Ya. Sambil membaca doanya. Apa doa dia? Allahumma bayyid bihi asnani. Ya Allah, putihkanlah gigi aku. Ya. Dan seterusnya lah doa dia tu, ya. Itu kalau kita nak baca tempat yang boleh baca doa lah, ya. Kalau tak ada pun bismillah dengan niat hati kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-12, I for India. Untuk sunat-sunat sebelum nak berwuduk, madmadah, iaitu berkomor-komor sebanyak 3 kali dengan cara memasukkan air ke dalam rongga mulut. Itu berkomor-komor. Sunat-sunat yang terdapat dalam komor-komor ini ada 6. Masya Allah. Berkomor-komor tu sunat. Tapi macam manakah komor-komor yang sunat tu? Ni 6, Masya Allah. Pertama, memasukkan air ke dalam mulut dengan tangan. Bukan pakai cawan. Dengan tangan kita masukkan air dalam mulut. Kedua, menggerakkan air dalam mulut. Kita kocak-kocakkan air itu dalam mulut kita. Yang ketiga, memasukkan air sampai ke tengkoraknya yang paling bawah. Makna sampai ke halkum. Sampai macam tu. Jadi maknanya semua dalam mulut kita bersih sampai ke halkum ni. Hal ini hukumnya adalah sunat bagi orang yang tak puasa. Bagi orang yang puasa, makruh. Janganlah. Takut nanti tertelan kan. Kalau dah kuat-kuat sangat. Kalau tak puasa boleh kita kuat-kuat. Kalau ada puasa kita kuat-kuat tertelan, batal wuduk, batal puasa. Yang keempat, mengeluarkan air setelah berkomor-komor. Yalah, jangan telan. Dah komor-komor buang, jangan kita telan. Dan memasukkan jari tangan untuk bersihkan gigi dan gusi kita. Jadi kita sambil komor-komor tu kita masukkan jari kita. Bersih-bersihkanlah, dia bantu. Tadi dah siwak dah, permulaan tu dah gosok gigi dah. Pakai kayu siwak ataupun bros gigi pun boleh. Bros gigi pun boleh juga. Pun nama siwak. Siwak tu maknanya membersihkan gigi. Itu dia, ya. Kita masukkan jari kita. Dan yang kelima, yang keenam, membaca doa. Ini doa untuk waktu kita berkomor-komor. Doa dia, Allahumma a'inni ala tilawati kitabik. Ya Allah, bantulah aku untuk membaca kitab-Mu. Wa kasrati zikrilak, dan bantulah aku untuk banyakkan zikir padamu. Wa thabbitni bil qawli sabit fil hayati dunya wal akhirah, dan tetapkanlah aku dengan perkataan yang tetap dalam hidup dunia dan akhirat. Maksud hidup dunia ni waktu nak meninggal dunia. Tetapkan lidah kita dapat mengucap kalimah. Dan waktu akhirat ialah dalam kubur. Bila kita disoal oleh munkar nakir, man rabbuka, kita dapat jawab Allah Rabbi. Itu kita minta tetapkan. Itu maksudnya, ya. Allahumma laqini hujjati, ya Allah ajarkanlah aku hujjahku. Nak bercakap dengan malaikat ni munkar nakir. Wala tahrimni raihatal jannah, jangan kau haramkan aku daripada bau syurga, haruman syurga. Dan sunat yang M from Malaysia, nombor 13, istinsyak. Istinsyak tu maknanya membersihkan hidung dengan cara memasukkan air ke dalamnya. Itu masukkan air dalam hidung namanya istinsyak. Itu bahasa Arab. Kalau berkumur-kumur namanya iaitu madmadah. Ya. Sunat-sunat dalam istinsyak. Sunat dia pun ada juga lagi. Ingatkan masuk air dalam hidung dah hembus habislah. Ini ada cara dia. Yang pertama, memasukkan air dalam hidung dengan tangan, pakai tangan.
Yang mengeluarkan air dari hidung dengan tangan kiri. Jadi kalau masuk dengan tangan kanan, kalau hembuskan hidung dengan tangan kiri. Itu masuk tangan kanan, hembuskan tangan kiri. Yang ketiga, memasukkan air sampai kepada bahagian akhir hidung. Sedut. Sampai ujung hidung. Ini kalau orang yang tak puasa. Kalau orang puasa, jangan. Kalau orang yang puasa, batal nanti kalau tertelan. Jadi, kalau dia buat macam tu, makruh kalau dia berpuasa. Tapi kalau tak puasa, itu sunat. Yang keempat, tatkala memasukkan air, maka sunatlah dibaca doa. Apa doa ni? Allahumma rihni raihatal jannah wa anta anni radin. Jadi kalau waktu nak masukkan tu, ya Allah, kurniakan aku dapat cium bau syurga dan kau rida dengan aku. Itu maknanya. Dan bila kita nak buang dia, kita doa pula, Allahumma inni a'udzubika min rawaihil nar. Ya Allah, aku berlindung dengan kau daripada bau neraka. Wa min su'id dar, dan daripada kejahatan rumah. Rumah apa? Rumah neraka lah. Itu sejajah rumah. Faedah. Cara mengambil air untuk melakukan madmadah dan istinsyak ada dua. Jadi cara untuk nak masukkan, nak berkomo-komo dengan masukkan air dalam hidung, ada dua cara. Dua cara tu, namanya pertama wasal. Wasal tu makna bersambung. Ya, bersambung tu maknanya satu kali kita seduk air, cendok air, masuk mulut, komo-komo, kemudian masuk balance air tu, masuk dalam hidung. Jadi satu kali jalan, dapat dua. Masuk air, ambil air, masuk mulut, masuk mulut tu komo-komo. Lepas tu tolak sikit air tu ke hidung kita untuk nak masuk air dalam hidung. Mulut kita kocak-kocak dia, buang, kemudian air dalam hidung kita hembuskan dia. Itu wasal. Ataupun cara B, al-fasal. Fasal tu maknanya terpisah. Terpisah tu maknanya kita one by one lah. Ambil air, komo-komo dulu dah 3 kali. Kemudian ambil air lagi, masuk air dalam hidung 3 kali. Itu terpisah. Dua-dua boleh. Tapi yang wasal, yang bersambung tu, itu afdal. Itu lebih baik. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi selesai kita daripada niat dan juga sunat-sunat sebelum kita nak mulakan berwuduk. Masuk kita pada rukun yang kedua. Ni muka surat 172. Muka surat 172. Rukun yang kedua, membasuh wajah. Nak basuh wajah. So, Allah Ta'ala kata, faghsilu wujuhakum. Basuhlah wajah kamu. Jadi wajah tu yang bahagian mana? Dia boundary dia, batasan dia. Itulah tuan pengarang kita mengatakan, batas wajah yang wajib dibasuh. Panjang dia. Panjang wajah iaitu dimulai daripada tempat tumbuhnya rambut. Jadi ubun-ubun kita ni. Di ubun-ubun rambut kita yang ujung sekali tu. Sampailah ke bawah dagu. Ini semua boundary dia. Daripada anak rambut atas kepala sampai bawah dagu. Dan dari lebar dia, daripada telinga kanan sampai telinga kiri. Jadi seluruh wajah kita ni, ini semua wajib dibasuh. Jadi pada ujung rambut, anak rambut kita di ujung kepala sampai bawah dagu. Sampai bawah dagu. Daripada ujung telinga kanan sampai telinga kiri. Ini semua nama wajah. Jadi sunat-sunat ketika membasuh wajah. Apa sunat-sunat dia? Yang pertama, memulai membasuh dari bahagian atas wajah semata-mata untuk mengamalkan sunnah Nabi SAW. Jadi pertama sekali kita bila ambil air, kita basuh yang atas dahi kita dulu. Baru turun wajah. Baru turun sampai ke dagu. Itu sunatnya. Jadi bila dia ambil air, jangan kita bukan tolak air itu turun kat muka kita, tidak. Tapi mula daripada atas ke terus kita sapu dia macam tu. Itu sunatnya. Dan sambil tu kita baca doa, Allahumma bayyid wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaik. Ya Allah, putihkanlah wajahku pada hari engkau putihkan wajahnya kekasih-kekasihmu. Wala tusawwid wajhi bizulumatika yauma taswaddu wujuhu. Janganlah engkau hitamkan wajahku dengan kegelapan pada hari engkau hitamkan wajah musuh-musuhmu. Sebab di hari akhirat nanti, yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, itu dalam Quran. Hari akhirat, hari di mana terdapat wajahnya putih-putih dan wajahnya hitam-hitam. Na'udzubillah min zalik. Yang hitam tu kita tahulah,
yang ahli neraka, yang putih-putih ni ahli syurga, kekasih-kekasih Allah. Jadi kita minta Allah Ta'ala putihkan wajah kita waktu kita dibangkitkan di padang mahsyar kelak, ya. B, yang kedua daripada sunat membasuh muka, membersihkan celah-celah mata kanan dan kiri dengan jari telunjuk. Kerana jika tidak dibersihkan, maka dapat menghalangi masuk air ke wuduk ke kulit hingga menyebabkan wuduk tidak sah. Itulah. Jadi bila kita basuh ni, wajib setiap inci, setiap daripada kulit kita ni dibasahi. Mana yang tempat wajib basah? Iaitu wajah, tangan, kepala dan kaki. Nanti kita go one by one. Jadi wajah kita ni, kulit kat celah-celah mata ni, celah-celah mata. Ini ada apa? Taik mata lah. Bila kita bangun tidur kan, jadi ada taik mata. Taik mata ni kalau kita tak kerik dia, kita tak bersih, tak tekankan dia, dia melekat. Memang dia melekat pun ke situ. Jadi dia menghalang air daripada kena kulit kita. Jadi dia tahan. Oleh kerana itu, kita punya wuduk tak sah. Bila wuduk tak sah, salat tak sah. Jadi sebelum kita nak ambil wuduk tu, kita cuci dulu mata kita. Ni taik mata ni banyak sangat. Umpamanya. Anda cuci tu, baru kita ambil wuduk dengan sempurna. C, yang ketiga, membasuh wajah secara bersamaan dengan kedua telinga. Kerana sebagian ulama berpendapat kedua telinga termasuk batasan wajah. Yang wajib dibasuh. Pada setengah pendapat ulama, telinga ni pun termasuk wajah. Tadi kita kata sampai lebarnya daripada ujung telinga kanan sampai ujung telinga kiri. Habis telinga ni, pada setengah ulama, ini telinga termasuk bahagian wajah yang wajib dibasuh. Tapi pendapat yang kuat, tidaklah. Dalam mazhab Syafi'i tidak, ya. Tapi oleh kerana ada khilaf di situ, sunatlah, ya, kita bila basuh wajah kita, kita basuh telinga kita sekali. Basuh sekali telinga kita. Itu sunatnya. Jadi basuh telinga ni ada dua. Pertama ada basuh bersama wajah, ada yang basuh sendiri, tersendiri dia, ya. Yang D for Denmark. Nombor 4, melebihkan basuhan pada wajah dari batas yang wajib. Yang lebih dikenal dengan istilah ghurrah muhajjalin. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebut, ditanya sahabat, macam mana ya Rasulullah kau nak kenal umat kau di padang mahsyar? Nabi kata, aku kenal umat aku dengan wajah dan kaki tangan mereka yang bercahaya. Dalam bahasa Arab namanya ghurrah muhajjalin. Ghurrah tu maknanya cahaya, ya, yang muhajjalin, yang bekas-bekas wuduk. Jadi kalau kita cahaya muka kita ni kerana bekas wuduk, lebihkan sikit. Jadi dapatlah cahaya tu bertambah banyak. Macam tu juga basuh tangan. Kalau kita basuh tangan sampai ke siku, bercahayalah sampai siku kita. Tapi kalau kita lebihkan, bercahaya sampai ke lengan kita. Jadi macam tu lah. Itu disunatkan, ya. Jadi kita basuh muka ni, kita lebihkan sikit. Sampai ke telinga kita, sampai ke bawah dagu kita, sampai ke sikit pada leher kita ni, kita basuhkan. Yang C, yang E, yang kelima, mengambil air dengan kedua tangannya. Pakai tangan lah. Jangan pakai pipe je. Tapi kita pakai tangan, kita basuhkan dia. Yang keenam, mengulangi basuhan pada wajah sebanyak 3 kali. Ulangkan 3 kali. Itu sunat lah kita katakan 3 kali. Faedah, perincian hukum mengenai sunnah mengulangkan basuhan 3 kali adalah sebagai berikut. Wajib jika dia nazar. Kalau dia nazar, saya bernazar, kalau saya wuduk, saya nak basuh 3 kali. Itu dah jadi wajib. Sunat, itu memang hukum asal lah. Hukum asal memang sunat 3 kali pun. Makruh, jika kalau dia lebihkan daripada 3 kali ataupun kurang daripada 3 kali, ya. Makruh mengulangi, iaitu membasuh sebanyak 3 kali, iaitu jika khawatir akan tertinggal salat berjemaah. Itu selain pada kita katakan lebih 3 kali itu makruh, dan makruh dia buat 3 kali kalau dia khawatir tertinggal salat jemaah. Kenapa? Kalau dia salat jemaah ni sekarang sedang nak on ni, ya. Jadi kalau sekiranya imam ni dia sembayang, nanti kalau aku nak buat 3 kali lambat, imam habis. Dah habis salam. Jadi ambil yang wajib je lah. Ambil sekali-sekali. Jadi kalau kita ulang juga 3 kali, aku nak sunat juga, tapi tertinggal sembahyang jemaah, makruh. Sembahyang jemaah ini pahala besar. Disuruh kita salat berjemaah. Tapi kita jangan ulang 3 kali. Kalau dah khawatir, takut tertinggal salat jemaah.
Yang keempat, haram basuh 3 kali jika kita sudah di akhir waktu, yang di mana kita bimbang takut habis waktu. Waktu sekarang asar ni tengah lagi 6 minit aja. Alamak, lagi 6 minit. Aku belum ambil wuduk. Nak ambil wuduk dah 3 kali. Alamak, dah habis dah. Asar pun dah habis. Ambil sekali-kali sudah. Pasal ni waktu dah nak habis. Itu jadi wajib pula. Kita mesti buat sekali. Kalau buat 3 kali jadi haram pula. Itu tuan-tuan ya. Itulah dia pelajaran kita. Jika memiliki air yang hanya cukup untuk berwuduk tanpa mengulang, ataupun airnya sikit, ada 1 cawan air saja. 1 cawan air ni kalau dibuat sekali-sekali semua, okey cukup. Tapi nak buat 3 kali, dia basuh 3 kali, habis dah air, nak basuh tangan dah tak ada. Haram, tak boleh. Kau dah tahu yang air ni sikit, kau basuh 3 kali pula, dah tak cukup dah air. Sekarang macam mana? Kan dah berdosa. Yang ketujuh, daripada sunat dalam basuh muka yang jib, tidak mengeringkan bekas air wuduk kerana hal tersebut merupakan tanda. Itulah kita sebut tadi lah. Dah ambil cuci muka, kita keringkan dia. Jangan keringkan dia. Tapi apa hukum dia? Pertama, khilaful aula. Kalau tak ada uzur, itu menyalahi keutamaan ya. Khilaful aula. Yang kedua, sunat. Sunat kita keringkan dia jika terdapat uzur seperti suhu cuaca yang dingin atau ingin bertayamum setelah berwuduk. Jadi kalau sekiranya cuaca terus sejuk, ya, kita kalau biarkan muka kita dengan kecut muka kita ni, jadi kita ambil keringkan. Itu sunat lah. Ataupun kita tahu lepas ini aku nak bertayamum. Kenapa ustaz nak tayamum? Sebab dia ada anggota dia yang luka bertampal, jadi dia nak gantikan dengan tayamum. Dia dah bercuci muka semua, cuci tangan, kaki dia tu bertampal, jadi dia kena ganti tayamum. Itu nanti dalam bab tayamum lah ya. Dan 3, wajib dia keringkan jika yakin akan terkena debu yang najis. Itu yang kita dah sebut tadi lah ya. Kalau takut kena debu yang najis, muka dia basah dan debu najis tu kena melekat. Jadi kita wajib keringkan dia dulu. Dan kemudian C, jenis rambut yang terdapat pada wajah. Banyak lagi. Kita punya pengarang kita ni dia punya pembahasan. Ini disebutkan jenis-jenis rambutnya lah. Jadi kita dalam rambut muka kita ni ada lebih kurang 20 jenis rambut. Allah, 20 jenis rambut yang kita tahu, kening, misai, janggut, itu yang kita tahu. Tetapi sini tuan pengarang kita dah sebut 20, tapi hanya dia ringkaskan 11 saja. Jadi kita tak bacalah tuan-tuan ya, panjang pula. Kita yang masa kita pun sampai sini sajalah ya. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kita punya majlis Maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat ini akan dilangsungkan di Masjid Jamiah Rabitah Tiong Bahru, Singapura. Ya, hari Jumaat ini 16 hari bulan. Ya, pada lepas maghrib jam 7.30 malam. Ya, dan juga pada hari Sabtu, iaitu pada 17 hari bulan. 17 hari bulan Sabtu malam Ahad, itulah malam pertama Rabiul Awal. Malam pertama bulan kelahiran keputeraan baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita akan adakan maulid kerjasama dengan Masjid Al-Amin. Masjid Al-Amin di Teluk Belanga. Jadi di Singapura juga ya. Jadi siapa-siapa yang ada masa silakan join. Pada hari Jumaat jam 7.30 dan pada hari Sabtu jam 7.30 malam. Semuanya malam lah ya. Dan tuan-tuan boleh ikuti melalui FB TM Fauzi Travel, atau siapa yang dah masuk dalam grup Telegram saya, maka kita akan hantar link dia. Jadi direct tuan-tuan boleh tekan je, buka link, terus dapat dia punya live telecast dia. Jadi siapa yang belum join lagi grup TM Fauzi Channel, boleh join ya. Nanti kita punya admin tolong masukkan dia punya link dia kat dalam kita punya FB ni, dalam kita punya catatan di sini, supaya semua kawan-kawan ataupun murid-murid sini dapat link dia yang mana belum masuk lagi. Ya, jadi kita masuk, jadi apa-apa pengumuman, apa-apa maklumat, apa-apa aktiviti kita akan masukkan ya. Jadi tuan-tuan boleh dapat direct langsung ataupun buka pada FB TM Fauzi Travel. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada mereka yang telah
menderma untuk masjid, pembangunan masjid, untuk madrasah, ya, madrasah yang kami sedang bangunkan. 3 buah madrasah kami sedang bantu untuk dibangunkan di negeri Cambodia, dan juga untuk orang fakir miskin dan mereka yang nak bagi kepada kita katakan zakat, ya, untuk kami edarkan. Kami ucapkan terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa tuan-tuan, ya, hari ini hari Rabu. Hari ini adalah turun balak yang 320,000 balak yang kita dah sebut semalam, yang disebut oleh kitab kita. Dan demikian juga kita angkatkan balak tu, kita angkat jauh-jauh dengan kita sedekah. Selain pada doa, sedekah. Sebab sedekah ni dia tahan turun balak, ya. Jadi itulah tuan-tuan. Mereka yang nak buatkan amal-amal tersebut boleh pay now ataupun transfer pada akaun kami yang telah sedia maklum. Itu saja tuan-tuan dan puan-puan untuk pengajian kita petang ini. Maaf saja dalam apa-apa penyampaian saya ada kekurangan. Yang benar semua daripada Allah, yang kelemahan kekurangan itu daripada diri saya sendiri. Marilah sama-sama kita akhiri dengan kita baca Sayyidul Istighfar, minta ampun pada Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma syaa Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Mari kita baca selawat. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib ala aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib ala aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyil habib al aliyil qadar al azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.